warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Man qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bi lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang kita hormati, yang berbahagia Dato' Haji Komarlin selaku penasihat Masjid Ittihad Kampung Lupak, yang berusaha Tuan Haji Mijin Musa selaku pengerusi Masjid Ittihad Kampung Lupak, timbalan pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa masjid. Tidak dilupakan juga barisan kepimpinan kampung, tuan imam, para guru, para asatizah, tuan-tuan haji, ibu-ibu hajah, para jemaah, anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita rafakkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, kerana atas limpah rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan banyak kesempatan Allah bagi sama kita. Sama ada kita sedar atau tidak sedar akan kesempatan yang Allah kurniakan sama kita. Dan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diberi peluang dan ruang dan sama-sama hadir ke masjid ini menjadi tetamunya Allah Subhanahu wa taala. Hanya mereka yang benar-benar beriman saja, kata Allah Subhanahu wa taala, yang dapat mengimarakan, menghidupkan masjid ini. Maka jadilah kita orang yang beriman, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dengan iman sebenar-benarnya. Dan sering saja para khatib itu memperingatkan kepada kita pada yaumul Jumaah, sebelum ketika memulakan khutbah, ittaqullah, ittaqullah wa ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sering, seminggu sekali itu kita diberi peringatan, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut yang bagaimana? Melaksanakan perintah Allah dan sedaya upaya kita menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana? Taat, sabar. Taat tanpa sabar pun tidak dapat kita lakukan. Ada orang dapat melakukan ketaatan tapi tidak dapat melakukan kesabaran, maka tidak ada kekhusyukan. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, jemaah, kita dapat melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala sebentar tadi. Alhamdulillah, mudah-mudahan kefarduan yang telah ditetapkan kepada kita itu kita dapat laksanakan, menepati piawaian yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaih. Dan mudah-mudahan juga ia ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita diberikan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarganya, para sahabat baginda, para alim ulama, dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jemaah kita termasuk umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada keinginan, ada kemahuan untuk menghidupkan segala sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja petunjuk yang telah ditunjukkan
Baginda Nabi Muhammad SAW sampailah pada saat ini dalam kehidupan kita seharian. Tidak pun mampu kita menghidupkan sunnah yang besar. Sekecil-kecil sunnah kita cuba sedaya upaya menghidupkan. Namun jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada satu sunnah yang sangat utama yang telah baginda Nabi Muhammad SAW tinggalkan sama kita. Yang pada ketika ini semakin jauh umat Islam ini meninggalkan, menjauhkan sunnah utama ini. Maka sebab itu kita mudah diterobos. Apa sunnah yang besar itu? Jemaah, solat fardu berjemaah di masjid. Maka ini diantara intipati yang kita coba kongsikan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya percaya dan sangat meyakini masjid ini, jatah kuasa masjid ini seban tahun, setiap tahun mengadakan majelis seperti ini. Saya meyakini itu. Bermula daripada masjid yang di dalam sana, saya pernah dulu sekali, saya lupa tahun bila, zaman purba kali. Lama lah sudah situ. Saya kira dia pun masih sekolah menengah kali, yang baju hitam. Baru kan masjid ini? Baru ya? Ada berapa tahun sudah? Saya lupa. Ada 3 tahun, 4 tahun. Masjid. Alhamdulillah. Itu namanya memotivasikan rohi dalam hal ibadah dengan suasana yang elok, fasilitas yang bagus. Mudah-mudahan semangat kita untuk mengimarahkan masjid ini semakin berterusan wa istiqamah.